sebanyak 14 buah jabatan dan agensi telah menerima pencatat laser Ricoh dalam satu majlis penyerahan pencatat laser Ricoh yang diadakan di Bilik Gerakan Negeri, Kompleks Kota Darul Naim pada 9 Mac lepas. Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fauzi bin Haji Cik Mamat menyampaikan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada syarikat Ricoh Malaysia Sdn Bhd yang telah menyerahkan sumbangan pencatat laser kepada jabatan dan agensi yang terlibat dengan banjir. Saya difahamkan bahawa percetakan pencetak laser yang akan diberikan kepada jabatan dan agensi terlibat dengan banjir merupakan sumbangan syarikat Ricoh Malaysia Sdn Bhd melalui program Social Cooperative ataupun CSR. Dan saya di pihak kerajaan di Kelantan amat berterima kasih dan malu-malukan sumbangan yang diberikan oleh syarikat Ricoh kepada jabatan dan juga agensi yang terlibat. Majlis tersebut juga dihadiri oleh Pengarah Bahagian Pengurusan Teknologi Maklumat Negeri Kelantan, Tuan Haji Muhammad Adli bin Yassin. Majlis diakhiri dengan sesi bergambar bersama pegawai-pegawai jabatan.